Enggak kena pula. Aku ni crossbow lately ni kan tak kena tu. Dua-dua headshot. Ha, dia tak accurate macam dulu lah. Jauh kau pergi. Kau tak habis tadi lagi. Aku punya crossbow dah tak kena tu. Dia punya ni ke? Update lah yang dia kena dawan. Kena belakang pula aku pula dia orang. Geng-geng tadi ni. Aku kena sandwich. One dead. Dia mau ni. Dia mau ambil lah. Apa dia? Ada JM dalam nombor di tu budak tu. Ya ya. The fuck just happened, man? I'm deep in. Fuck off. Oh shit. Lari je. I'm deep in, boy. Oh shit, ada orang kejar. Oh. Aim aku on point.